Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua penonton-penonton yang menonton episod podcast Press Freedom kita pada hari ini yang bertajuk Menghapuskan Stigma Normalisasi Penyusuan Ibu dalam Dunia Kerjaya. Menurut pengetahuan semua, episod podcast kali ini adalah episod yang terakhir iaitu episod yang ketiga bagi uh, podcast Press Freedom kita. Tak apa, jangan sedih, jangan bimbang, jangan khawatir. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada lain kali. Sebelum tu, saya ingin memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya Natasha. Dan saya Atika. Pada hari ini, kita akan membincangkan tentang isu-isu berkaitan penyusuan ibu secara eksklusif dalam kalangan ibu bekerja sambil kita mengimbas semula perbincangan kita um, berdasarkan podcast-podcast yang telah dibuat. Betul tu Atika pada episod kali ini kita ada bawakan uh, beberapa orang rakan-rakan kita daripada episod-episod yang lepas bagi membincangkan topik-topik kita pada hari ini. Selamat datang dan terima kasih kepada yang pertama yang Encik Adini. Terima kasih. Terima kasih. Cantik Encik Adini. Dan uh, yang kedua kita ada juga Encik Muhammad. Okey. Uh, terima kasihlah uh, kerana menjemput saya. Sama-sama Encik. Dan yang terakhir kita juga ada Encik Muhammad Hasan Basri. Terima kasih. Uh, Test peluang ni untuk saya kongsikan lah apa yang uh, dapatan dapatkan kami sepanjang uh, 2-3 sesi sebelum. Terima kasih kepada kita punya rakan-rakan yang hadir. Natasha, ya, ya. awak tahu tak dalam episod episod podcast yang lalu, kita telah banyak membincangkan tentang cabaran-cabaran yang dihadapi oleh ibu bekerja yang menyusukan anak ni. Jadi, pada hari ini, soalan pertama saya saya nak ajukan kepada Encik Muhammad. Pada pandangan Encik Muhammad, uh, apakah kes, uh, apakah cabaran yang paling memberi kesan dalam keberhasilan penyusuan ibu secara eksklusif dalam kalangan ibu bekerja. Okey, okay, baik. Uh, terima kasih uh, di atas soalan yang telah diberikan oleh uh, moderator kita iaitu Tika dan Tasha, Okay. Berdasarkan uh, pendapatan daripada episod yang pertama ni, dia, uh, ibu bekerja ni adalah juga ibu-ibu yang biasa. Ataupun mereka juga memerlukan pengalaman. Sebab diorang, uh, mereka pun adalah seorang ibu yang baru. Ada dari kalangan orang mungkin dah jadi ibu berpengalaman. Yang macam... Dalam pendapatan uh, podcast episod satu hari itu uh, Perkara yang di-highlightkan adalah sebenarnya pengalaman itu sendiri Sebab macam kita tahu pengalaman itu mengajar uh, pelbagai pelbagai ilmu yang diperlukan dalam kehidupan Itu uh, jadi bukan setakat ibu bekerja sahaja Itu sebab dalam pendapatan episod satu kita highlightkan kepada uh, Pengetahuan ibu sebelum mempunyai anak Uh, jadi uh, macam hari tu tetamu jemputan kita dalam episod episod satu hari tu Takmas Mas, uh, dia ada bagi tahu yang uh, persiapan mental seorang ibu seorang ibu perlulah menyiapkan mental perlulah redah uh, dengan cabaran yang perlu dihadapi uh, semasa mereka melahirkan cahaya mata uh, jadi disebabkan apa sebab kita tak nak bagi ibu tu stres. Jadi disebabkan stres ni kualiti susu ibu itu sendiri pun akan terjejas sebenarnya. Bila terjejas aa, nutrisi untuk anak-anak ni pun akan masalah lah. Aa, dia akan terjejas juga. Jadi aa, macam hari tu dalam pendapatan episode 1, aa, Kak Mas ada bagi tahu. Ya, ada satu hormon gembira yang diperlukan oleh para ibu ini sendiri uh, Jadi benda itulah yang menyebabkan uh, kualiti susu ibu itu uh, Dalam keadaan optimum lah Jadi anak-anak yang menyusu pun dapat uh, kata Dapat memperoleh nutrisi itu secara uh, ke, uh, dalam keadaan maksimum lah uh, Itu sahaja daripada saya Terima kasih kepada Muhammad. Uh, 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 sangat bagus ya pandangan yang diberikan. Betul tu Atika. Jadi uh. saya nak teruskan dengan soalan yang seterusnya iaitu saya nak tunjukkan kepada Cik Ayuni kita. Uh, berdasarkan pengalaman temubuah Cik Ayuni yang lepas, apa cadangan yang boleh Cik Ayuni uh, kemukakan kepada kerajaan bagi memperkasakan dasar kerajaan untuk menyokong penyesuaian susu ibu? Okay. Terima kasih kepada Cik Natasha. Aa, berdasarkan temu bual kita bersama NCDRC pada episod 2 pada hari itu, kita dapat lihat pihak NCDRC ini telah lakukan pelbagai fasiliti dan kemudahan yang di mana ia membantu dan menyokong penyusun ibu-ibu bekerja. Jadinya, aa, pihak kerajaan boleh la, aa, boleh pastikan tempat kerja dan juga taska-taska di seluruh Malaysia ni sediakan kemudahan kemudahan asas secara selaras dan seragam. Ini untuk pastikan keberkesanan penyusuan ibu secara eksklusif aa, dapat dilaksanakan secara efektif. Sebagai contohlah kan, kerajaan boleh pastikan aa, tempat kerja dan juga taskar-taskar dekat Malaysia ni ada sediakan kemudahan asas aa, untuk ibu-ibu menyusu. Aa, di mana pihak kerajaan boleh pastikan majikan ni sediakan satu ruang penyusuan yang bersih, selesa dan selamat. Sebab kesianlah kalau ibu-ibu ni terpaksa uh, pam susu mereka dalam tandas. Betul tak? Sebab aa, bila pam susu dalam tandas ni, dia boleh tingkatkan risiko aa, kualiti susu tu tercemar. Sebab kita tahu anak-anak ni dia orang punya sistem pertahanan badan tu lemah. Jadi bila susu dah tercemar, mungkin dia orang lagi senang untuk dapat jangkitan. Okey, seterusnya, dari segi masa pula, pihak kerajaan boleh pastikan majikan ni aa, beri kelonggaran kepada ibu-ibu bekerja ni untuk aa, susukan anak diorang ataupun untuk, aa, ni lah, pump susu. Aa, dapat kita tak, seperti yang kita tahu, sebagai contoh lah kan, kalau aa, masa rehat tu diberi satu jam, mungkin pihak kerajaan boleh pastikan majikan ni berilah tambahan masa, sebagai contoh 15 minit ke, ataupun 20 minit, supaya diorang ni tak tergesa-gesa. Uh, di antara untuk terkejar-kejar di antara komitmen dan tanggungjawab sebagai seorang ibu. Okey, bagi untuk pihak taska pula, kerajaan juga boleh pastikan uh, penjaga ataupun pengasuh dekat taska ni diberi latihan asas sebelum diorang bekerja dekat taska tersebut. Sebab uh, menerusi perkongsian dengan NCDRC sebelum ni, pihak pengurusan iaitu Puan Syah cakap uh, Uh, pengasuh dan penjaga dekat NCDRC ni Diorang diberi latihan asas tau. Jadinya mungkin kerajaan boleh gunakan apa yang telah dilakukan oleh NCDRC ni kepada seluruh taskar kat satu Malaysia ni. Di mana uh, individu yang nak memohon kerja dekat taskar-taskar kat satu Malaysia ni dia orang perlu laksanakan latihan asas dulu sebelum dia orang masuk bekerja, melapor diri dalam tempat kerja. Okey. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih Encik Ayuni. Saya sangat setuju dengan cadangan Encik Ayuni tersebut sebab macam yang kita tahu, kekurangan fasiliti ni uh, adalah cabaran yang paling besar untuk ibu-ibu menyusu ni sebab diorang kena uh, cari tempat untuk menyusu ataupun untuk mereka mengepam uh, susu-susu secara manual. Saya juga bersetuju dengan carangan Ayuni tu. Betul, betul. Pihak kerajaan patut menambahkan lebih banyak fasiliti di tempat-tempat seperti tempat ibu bekerja dan tempat, tempat pusat penjagaan anak. Baiklah, soalan seterusnya saya akan tunjukkan kepada Encik Hassan. Hassan, um, apakah pendapat awak tentang peranan seorang suami ataupun pasangan dan ahli keluarga dalam usaha menyokong ibu yang menyusukan anak sambil bekerja? Terima kasih uh, Cik Menderita atas soalannya. Okey, berkaitan berkenaan dengan pasangan okey eh? uh, kita selalu dengar yang uh, menyusu merupakan uh, tanggungjawab seorang ibu tapi realitinya lah uh, kejayaan untuk sesebuah proses tu tidak terletak kepada seseorang individu sahaja begitu juga dengan uh, penyusuan secara eksklusif uh, seorang uh, suami yang baik seharusnya faham peranan yang harus diambil sepanjang proses ataupun sepanjang tempoh penyesuaian itu berlaku. Okey. So, apabila seorang suami uh, mengambil peranan yang lebih aktif uh, dalam proses ini, uh, sebagai contohlah kita boleh kata dia ambil alih, uh, ambil alih tugas mengurus rumah Uh, dia mengambil alih tugas menguruskan keperluan anak yang lain Ataupun sekurang-kurangnya lah Dia menyediakan air minuman untuk isteri sepanjang proses penyusuan itu berlangsung Sebab kita tahu uh, penyusuan ini bergantung kepada anak juga uh, Setengah bayi memerlukan tempoh yang lebih lama untuk kenyang Setengah bayi sekejap saja So uh, mungkin proses tu akan makan masa So uh, suami yang baik suami yang prihatin uh, seharusnya lah uh, sentiasa ada di samping is uh, isteri sepanjang tempoh tu berlaku uh, sekurang-kurangnya untuk memberikan moral support lah orang kata Terima kasih Asa, atas jawapan tadi sangat padat eh, jawapan yang diberikan oleh Hasan tadi suami dan keluarga perlu faham yang tanggungjawab menyusukan anak sambil menjaga kerjaya adalah merupakan satu tanggungjawab yang sangat berat jadi semua pihak perlu memainkan peranan dalam memastikan Penyusuan ibu secara eksklusif dalam kalangan ibu bekerja dapat diteruskan. Betul tak Tasha? Betul Katika. Jadi lepas dah borak-borak panjang, banyak topik yang kita dah kupas, a uh, podcast ini dah hampir ke penghujung sebenarnya. Hmm. Tapi sebelum tu, saya ada satu soalan yang terakhir dan juga soalan yang agak penting untuk saya tanyakan kepada uh, ketiga-tiga orang rakan kita pada hari ini. Uh, Soalannya bunyi uh, bagaimana kita ni sebagai satu seorang masyarakat yang prihatin uh, nak menghapuskan atau mengurangkan stigma masyarakat terhadap ibu-ibu bekerja ni dalam penyusuan susu ibu. Boleh kita mulakan dengan Encik Adi ni? kasih kepada saudari Natasha. Kita sebagai satu masyarakat boleh kurangkan stigma terhadap ibu bekerja yang menyusukan anak dengan cara tingkatkan kesedaran. Sebagai contoh, masyarakat melalui peranan ahli keluarga, khususnya suami, mereka boleh uh, tingkatkan kesedaran dengan cara sertai kempen yang telah disediakan oleh pihak kerajaan ataupun pejabat kesihatan. Melalui penyertaan ni, dorang sedikit sebanyak dapatlah informasi yang boleh bantu dorang untuk sokong ibu-ibu bekerja ni dalam proses penyusuan Sebagai so, okay, contoh, bila ibu-ibu bekerja ni penat balik dari kerja, dorang nak susukan anak So, uh, bapak ni sebagai uh, ahli keluarga boleh mainkan peranan dalam menjaga anak-anak yang lain Maksudnya supaya uh, bila ibu dah selesai menyusuk anak tu, diorang tak perlulah nak tengok anak-anak diorang yang lain sebab ada bapa yang berperanan dalam sebuah institusi keluarga. Okey, seterusnya aa, sebagai masyarakat, khususnya uh, rakan sekerja, diorang juga boleh bantu untuk kurangkan stigma terhadap ibu, -ibu bekerja ni dengan cara diorang sokong polisi mesra ibu. Sebagai contoh, rakan kerja ni diorang boleh galakkan tempat kerja diorang untuk, untuk sediakan ruang yang selesa untuk ibu-ibu menyusu. Selain itu, uh, peranan masyarakat melalui rakan sekerja juga orang boleh sokong uh, dasar cuti bersalin dan waktu kerja yang fleksibel. Uh, di mana jika ibu-ibu ni tak ibu-ibu bekerja ni tak bekerja lebih masa, so orang ada waktu untuk berehat dan waktu untuk menyusukan anak secara langsung. Um, ini penting untuk pastikan ibu-ibu tu dapat berikan perhatian yang lebih kepada anak-anak dorang. Okay? Uh, itu saja daripada saya. Sekian terima kasih. Baik, bagaimana pula dengan saudara Muhammad? Okay. Uh, bagi pendapat saya lah, uh, kan tadi uh, pada awal episod tadi uh, mengenai pendapatan episod satu, kita tekankan kepada persediaan mental lah kan. Mental seorang ibu sebelum melahirkan anak. Uh, jadi untuk menyokong mental ini sebenarnya memerlukan sokongan masyarakat. Tapi masyarakat uh, seperti yang uh, Cik Ayuni dah cakap tadi um, apa ni pelaksanaan oleh para majikan sendiri mengenai uh, kebajikan uh, mereka punya pekerja lebih lebih lagi uh, kepada ibu yang menyusukan anak jadi itu pun saja sebenarnya dah cukup uh, cukup baik untuk menyokong uh, pelaksanaan uh, penyusuan susu ibu ini sendiri tapi bagi saya untuk menguatkan lagi sebenarnya ilmu mengenai penyusuan susu ibu ini adalah dari segi pembelajaran Jadi apa yang saya rasalah uh, ini bukan sekadar pihak majikan, bukan sekadar pihak keluarga uh, Ini adalah pihak kementerian pendidikan sendiri sebenarnya perlu berikan lebih uh, penekanan uh, terhadap uh, topik penyusuan susu ibu ini. Uh, jadi untuk menekankan uh, topik penyusuan susu ibu ini sendiri, uh, sendiri pihak kementerian pendidikan boleh saya rasa mempertimbangkanlah uh, untuk memasukkan uh, sedikit topik uh, penekanan mengenai penyusuan susu ibu uh, macam mana nak handle ataupun macam mana risiko uh, ataupun senang cerita kebaikan lah. kebaikan ataupun secara keseluruhan uh, topik penyusuan susu ibu ini sebab uh, macam kita tengok sekarang uh, mostly bukan mostly lah dia ada sebahagian daripada pelajar-pelajar uh, eh murid-murid daripada sekolah menengah sendiri ni, bila dia orang dah habis uh, peperiksaan CJ peperiksaan Malaysia dia orang terus kahwin jadi bagi saya sangat tidak salah lah memang relevan lah untuk kita terapkan uh, topik ini sebenarnya sebab dia orang muda tak ada pengalaman dan tak ada siapa nak mengajar jadi Apakah pihak yang boleh mengajar mereka mengenai topik penyelesuaian susu ibu ini Kementerian Pendidikan Malaysia sendiri Ok itu sahaja pendapat saya terima kasih Darah Hassan pula pasal warna Apa pendapat anda? Terima kasih baik, terima kasih Pendapat saya lah macam mana kita nak mengurangkan stigma masyarakat Hadap Maksud kata aktiviti penyelesuaian ni Salah satu cara tadi Pak Ahmad dah mention pasal Pendidikan awal daripada KPM Saudari uh, so ni juga sudah mention uh, perkenaan uh, peranan rakan sekerja majikan uh, untuk membantu itu lah kalau nak kata So, uh, bagi saya itu okey, mungkin sedikit perempuan adalah uh, daripada pihak kerajaan juga uh, yang mana uh, kerajaan uh, uh, macam yang kita tahu, uh, kerajaan tidaklah terlampau uh, tidak mengambil berat perempuan mereka banyak buat campaign, mereka buat uh, talk dan sebagainya. Cuma ni mungkin uh, orang kata kait pelaksanaan itu yang kurang. Uh, kerajaan ada sedar. Sekarang uh, kita berada dalam dunia teknologi yang tanpa batasan. Segala ilmu info semua di ujung hmm. jari. Dan kebanyakan ibu-ibu yang munisur, target ibu-ibu yang hendak uh, kita sampaikan adalah generasi-generasi baru. Generasi Z, generasi Millennial dan sebagainya. Mereka ini mendapatkan ilmu info mereka daripada uh, teknologi, daripada media masa, daripada media sosial, daripada radio uh, setengah je daripada TV dan so, semestinya daripada video-video pendek -video video video. <coughs> so, bagi saya pelaksanaan uh, tradisional uh, seperti orang kata pinggir dan lah, semua tu boleh diadakan cuma mungkin kerajaan harus membuka minda, membuka mata uh, dan bergerak seiring dengan perubahan masa lah. sebab bagi saya uh, pendidikan uh, berteraskan teknologi adalah sangat relevan sekarang So, uh, kalau kita ingin mencapai orang kata target um, sebuah masyarakat yang harmoni yang mana mampu untuk menyokong ataupun uh, memberi support lah orang kata menyokong isu-isu uh, uh, ini ataupun proses penyesuaian ibu ini kerajaan harus memainkan peranan yang lebih besar dan menggunakan sepenuhnya teknologi yang ada Ingat, penyesuaian susu ibu bukan tanggungjawab ibu semata-mata ia ya, merupakan perjuangan kita semua. Terima kasih. Bagus ya Tikah jawapan dan perkongsian daripada rakan-rakan kita pada hari ini. Jawapan dan perkongsian tu uh, menggambarkanlah mereka ni seorang yang sangat prihatin dalam menjaga kewajipan uh, ibu-ibu bekerja dalam menyusukan anak. Betul Natasha, saya rasa banyak sangat ilmu yang saya dapat pelajari pada hari ini. Terlalu seronok saya mendalami ilmu-ilmu yang pelbagai dalam usaha menormalisasikan penyusuan ibu secara eksklusif dalam kalangan ibu bekerja. Rasa macam tak nak tamatkan podcast ni lah. Alah malangnya Tika podcast kita ni dah sampai ke penghujung rancangan. Saya nak ucapkan uh, ribuan terima kasih kepada rakan-rakan yang sudah hadir bagi uh, telah menjayakan uh, episod tiga podcast kita pada hari ini. Sekian saya Natasha. Dan saya Atika. Sehingga berjumpa lagi. Bye bye. dengan ini berakhirlah sudah uh, siri podcast tiga episod kita yang membincangkan tentang penyusuan susu ibu. Terima kasih yang tidak terhinggalah saya nak ucapkan kepada semua yang telah menjayakan podcast 1000 hari pertama kehidupan kita. Uh, terima kasih kepada para tetamu jemputan yang sudi hadir, berkongsikan uh, pengalaman mereka, pengetahuan mereka, ilmu-ilmu yang sangat berguna, bukan kepada ibu saja tapi kepada semua anggota masyarakat. Uh, sekali lagi, uh, terima kasih kepada rakan-rakan saya yang bertungkol lumus uh, Menyatakan uh, podcast ini uh, tidak mengira erti penat lelah Tidak pernah berkira untuk mengeluarkan uh, sebarang mungkin uh, peruntukan dan sebagainya Sekali lagi, terima kasih dan sampai jumpa It's so